Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 95 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 3,957 kes, iaitu bersamaan dengan 67.9% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 27 April 2020 jam 12:30 hari, terdapat 40 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 5,820 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah 1,764 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Sehingga kini, seramai 37 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, 17 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan satu kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 99 kes, iaitu bersamaan dengan 1.7% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-99, iaitu kes 4,087, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 78 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi dan strok. Beliau telah dirawat di Hospital Encik Besar Hajar Kalsom Johor pada 7 April 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 27 April 2020 jam 4:31 pagi. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada ahli keluarga beliau.